Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Kami daripada kumpulan tujuh, Seksyen 10G bagi subjek penghayatan etika dan peradaban akan membentangkan topik 7 iaitu pengaruh ICT ke atas kesepaduan nasional. Dan ini merupakan ahli kumpulan saya, Muhammad Azan bin Suhaimi, SB24040, Muhammad Amirul Syafiq bin Muhammad Hatta, SP25085 dan saya Masya Iwani Shahira binti Mama Izwan TC24070. Yang pertama akan saya bentangkan pendahuluan terlebih dahulu. Perkembangan teknologi pada hari ini membolehkan maklumat mudah diperolehi dari pelbagai sumber tanpa sepadan. Pengaplikasian nilai etika dan peradaban sewajarnya seiring dengan perkembangan ini. Kepentingan teknologi kini semakin menjadi rebutan masyarakat kerana teknologi itu sendiri mempunyai banyak kelebihan dalam membangunkan masyarakat kepada masyarakat yang sebetahu dan sebeboleh. Sekarang akan saya bentangkan bagi definisi evolusi dan pengglobalan teknologi. Evolusi merupakan satu proses perkembangan yang secara beransur-ansur terutamanya kepada bentuk yang lebih kompleks sama ada dalam konteks biologi, sosial ataupun teknologi. Evolusi terkini merupakan evolusi teknologi yang akan terus meningkat dan berkembang dari satu masa ke satu masa yang lain. Manakala bagi pengglobalan teknologi merupakan penyebaran dan penggunaan teknologi secara meluas di seluruh dunia. Ia telah mewujudkan satu proses pertukaran atau asimilasi maklumat dan teknologi tanpa hasil badan maupun secara geografi atau zaman. Sekarang akan saya bentangkan mengenai impak pengglobalan teknologi terhadap pelbagai sektor di Malaysia. Yang pertama sekali sektor pertanian. Teknologi mampu mengurangkan penggunaan tenaga buruh kerana ia mengurangkan dan menjimatkan kos operasi petani dalam pertanian serta memberi peluang kepada para petani untuk mencaburi kemajuan dalam bidang pertanian. Seterusnya, peningkatan dalam pendapatan petani. Petani mampu meraih keuntungan yang maksimum serta mengeluarkan pertanian secara mampan dan berterusan. Yang terakhir ialah penggalakan operasi komersil pertanian berskala besar. Dengan menggunakan teknologi pemudah cara dalam pertanian seperti sistem untuk memantau perkembangan pertanian dan peladangan. Seterusnya, impak penggubalan teknologi terhadap sektor makanan. Dengan menggunakan jentera moden, ia dapat menjimatkan masa, mengurangkan tenaga kerja dan meningkatkan hasil makanan untuk negara. Kemudian, ia mampu menjamin keselamatan makanan dalam negara kita dengan mengurangkan kebergantungan Malaysia terhadap import makanan terutamanya beras. Dan yang terakhir, ia mampu meningkatkan dan menumbuhkan industri makanan negara kita dengan mewujudkan peluang pekerjaan baharu dan memperluas kawasan pertanian. Pengglobalan teknologi juga memberikan impak kepada sektor pembinaan negara kita. Yang pertama, ia mampu menjimatkan masa dalam pembinaan kerana pemaju dapat menyiapkan projek dalam tempoh yang lebih singkat melalui perkongsian maklumat seperti di Revit Sharing Workspace. Yang kedua, ia juga dapat meningkatkan produktiviti dan kualiti kerja dengan menggunakan peralatan serta sistem pembinaan yang lebih canggih dan moden seperti sistem IBS ataupun sistem Industrialized Building System di mana konsep pemasangannya macam Lego. Dan yang terakhir ialah pengurangan kebergantungan terhadap tenaga buruh di mana pemaju dapat juga mengurangkan dan menjimatkan kos operasi. Sektor pengangkutan juga merupakan salah satu sektor di Malaysia yang merasai impak penggurabalan teknologi. Yang pertama, teknologi telah menjadikan perjalanan lebih mudah dan efisien kerana ia meningkatkan kecekapan perkhidmatan awam dan membantu pengalaman pengguna menjadi lebih baik. Seterusnya, ia mewujudkan pembukaan peluang ekonomi baharu kerana dengan penggunaan kenderaan pintar, sistem automasi dan tenaga elektrik telah mengurangkan kebergantungan terhadap bahan api fosil dan telah menarik uh, pelbagai industri kereta untuk turut mencuba ekonomi baharu. Yang terakhir ialah kelas carian alam sekitar di mana penggunaan kenderaan elektrik mengurangkan pelepasan karbon serta mengurangkan pencemaran udara. Sekarang kita akan ke salah satu sektor di Malaysia yang paling ketara dirasai impak pengglobalan teknologinya iaitu teknologi maklumat dan komunikasi. Akan saya bentangkan impak positif terlebih dahulu. Yang pertama, maklumat dapat diperoleh dengan pantas dan ia membantu mempercepatkan urusan harian dan meringankan beban kerja. Seterusnya, wujudnya perhubungan tanpa batasan. Melalui aplikasi media sosial, komunikasi menjadi lebih pantas dan mudah seperti Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok dan lain-lain. Akhir sekali, kesan positif terhadap ekonomi dan pendidikan. Produk dan perkhidmatan dapat dipasarkan serta pembelajaran dapat dilakukan secara atas talian. Dan ini telah wujud aa, sejak daripada zaman COVID di mana kita dapat aa, melihat asimilasi teknologi bersama pembelajaran dan ekonomi. Kini akan saya bentangkan uh, impak negatif. Yang pertama merupakan penyebaran maklumat palsu dan fitnah. Ia dapat menimbulkan kekeliruan serta merosakkan reputasi individu. Seterusnya ialah isu keselamatan cyber yang memimbangkan. Maklumat peribadi kini mudah diceroboh dan disalahguna oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Dan yang terakhir ia menjejaskan hubungan sosial kerana ramai pengguna yang lalai terhadap tanggungjawab sebenar apabila terlalu lama berkomunikasi secara atas talian tanpa bersosial dengan masyarakat luar. Sektor kecerdasan buatan AI dan internet benda IoT merupakan sektor yang paling baru wujud akibat impak pengglobalan teknologi. Yang pertama, pelbagai sektor menjadi lebih cekap dan efisien. Sensor IoT dan sistem AI membolehkan data dianalisis secara masa nyata untuk membantu membuat keputusan yang lebih tepat. Seterusnya, ia mewujudkan peluang baharu dalam bidang ekonomi dan pekerjaan inovasi berasaskan AI dan IOT menjumbang kepada pertumbuhan ekonomi digital negara dan terakhir ia meningkatkan kualiti hidup masyarakat kerana AI dan IOT membantu mengurus sumber dengan lebih berkesan mempertingkatkan keselamatan awam dan memajukan sektor kesihatan sekarang akan saya bentangkan mengenai evolusi konsep ICT serta sejarah evolusi teknologi dan ICT yang pertama evolusi konsep ICT, Rogers telah mengkategorikan sejarah perkembangan teknologi maklumat dan komunikasi ICT kepada empat era utama. Yang pertama, era penulisan. Yang kedua, era percetakan. Seterusnya, era telekomunikasi dan terakhir, era interaktif. Perkenaan dengan sejarah evolusi teknologi dan ICT, pada 1970-an, istilah teknologi maklumat mula muncul. Pada abad ke-20, industri elektronik, pengkomputeran dan teknologi mula berkembang dengan pesat. Komputer komersial pertama, UNIVAC 1 yang direka oleh J. Presper Eckert dan John Mauchly untuk Biro Bachy Amerika Syarikat. Pada tahun 1981, mikrokomputer dan komputer peribadi IBM mula diperkenalkan. Sahabat kini kita dapat melihat Malaysia turut sama berkembang dan berevolusi dengan teknologi serta kemajuan di dunia. Tapi adakah anda tahu siapakah pemula dalam menghubungkan negara kita dengan teknologi? Akan saya bentangkan evolusi teknologi dan ICT di Malaysia untuk anda. Yang pertama pada tahun 1983 Dr. Muhammad Awanglah telah memulakan idea untuk menghubungkan Malaysia dengan dunia menerusi internet di makmal Universiti Maya. Seterusnya pada tahun 1989, rangkaian komputer Malaysia, Rangkom, telah ditubuhkan hasil daripada Dr. Muhammad Awanglah juga. Dan pada tahun 1991, jaring Joint Advanced Integrated Networking telah dilancarkan untuk membantu membina rangkaian internet di Malaysia secara lebih menurut dan bersepadu. Seiring dengan kemajuan teknologi, turut juga diwujudkan undang-undang cyber di Malaysia bagi membantu mengawal dan menyelia penggunaan media dan telekomunikasi. Yang pertama, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 ia telah menetapkan 10 dasar nasional ICT dan tiada tapisan internet di bawah Seksyen 33 dan Akta ini juga telah mewujudkan Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Seterusnya, Akta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia 1998. Akta ini telah menubuhkan SKMM serta mengurus lesen dan kawal selia komunikasi di negara kita. Akta Tanda Tangan Digital 1997, ia mampu mesahkan urusan dalam talian serta menggalakkan e-dagang dan transaksi secara selamat. Akta Jenayah Komputer 1997 ia membantu menangani jenayah cyber, menetapkan kesalahan dan hukuman yang berkaitan dengan komputer. Dan yang terakhir ialah Akta Teleperubatan 1997. Akta ini membenarkan rawatan perubatan jarak jauh dan menetapkan panduan untuk pengamal perubatan. Nama saya Muhammad Amir Syafiq bin Muhammad Atta. Saya akan membentangkan konsep hubungan manusia dan teknologi. Teknologi ialah penggunaan ilmu pengetahuan untuk mencipta alat, mesin atau kaedah yang membantu manusia menyelesaikan masalah dan memudahkan kehidupan. Ia merakumi pelbagai perkara daripada alat mudah seperti tukul dan roda. Hinggalah kepada sistem moden seperti komputer dan internet. Teknologi telah berkembang pesat daripada penggunaan alat asas oleh manusia purba kepada teknologi canggih masa kini. Kewujudan teknologi moden, terutamanya dalam bidang maklumat dan komunikasi membolehkan manusia melakukan tugas dengan lebih cepat, mudah dan berkesan dalam kehidupan seharian. Terdapat empat hubungan manusia dan teknologi dan ADHD 1979. Yang pertama adalah hubungan penjelmaan. Teknologi digabungkan dengan kehidupan manusia agar mereka dapat berhubung dan berinteraksi dengan dunia yang dunia nyata melalui Kemajuan teknologi contohnya penggunaan telefon pintar yang membolehkan komunikasi dan akses maklumat dengan lebih mudah. Yang kedua adalah hubungan hermeneutik. Teknologi yang dilihat manusia secara langsung dan spontan Se sebenarnya bukanlah teknologi itu sendiri tetapi tafsiran terhadap dunia realiti melalui teknologi. Contohnya termometer yang memaparkan bacaan suhu yang ketiga adalah hubungan keperluan. Teknologi berfungsi sebagai alat yang memudahkan pelbagai urusan manusia tanpa kita sedari penggunaannya dalam kehidupan harian. Contohnya, mesin ATM yang memudahkan urusan pengeluaran dan pemindahan wang. Akhir sekali adalah hubungan latar belakang. Teknologi beroperasi di belakang takbir dan memberikan kesan kepada kehidupan manusia tanpa disedari. Contohnya, Sistem pendingin hawa automatik yang menyesuaikan suhu bilik secara secara sendiri. Kebaikan teknologi kepada manusia terdapat empat. Yang pertama, membantu manusia untuk berkomunikasi. Teknologi membantu manusia berkomunikasi dan menyalurkan maklumat dengan lebih pantas ke seluruh dunia. Yang kedua, ianya membolehkan individu untuk menghubungi sesiapa sahaja. Peranti seperti gadget memudahkan komunikasi dengan orang yang diingini. Memu yang ketiga, ianya memudahkan urusan harian manusia. Penggunaan peralatan moden membantu melaksanakan pelbagai tugas dengan lebih mudah dan cepat. Yang keempat, membantu manusia dalam pelajaran. S sistem pembelajaran dapat dijalankan dengan lebih efisien dan pelajar boleh mencari maklumat tambahan melalui internet. Keburukan teknologi kepada manusia terdapat empat iaitu gaya hidup terjejas. Pekerja kadang-kala -kadang perlu bekerja 24 jam sehari dan 7 hari seminggu kerana diminta oleh syarikat melalui aplikasi internet seperti WhatsApp atau email. Kedua adalah cabaran kepada golongan orang tua. Golongan warga emas kurang mahir menggunakan teknologi baru. Yang ketiga, berpotensi menjejaskan kesihatan mental seperti contoh, mangsa boleh mengalami cyberbully dan menjadi sasaran penipu oleh skamer. Akhir sekali, maklumat dan berita palsu tersebar secara meluas. Penyebaran dan maklumat palsu boleh menyebabkan panik dan salah faham dalam kalangan masyarakat. Kesimpulan hubungan manusia dan teknologi Teknologi memberikan pelbagai manfaat kepada manusia seperti memudahkan komunikasi dan urusan harian Namun ia juga membawa cabaran termasuk kesan terhadap gaya hidup dan kesihatan mental Oleh itu, teknologi perlu digunakan dengan bijak supaya kebaikannya dapat dimanfaatkan dan kesan negatif dapat dikurangkan Seterusnya, menyeimbangkan keperluan individu dan sosial Pengguna, pengguna teknologi harus membuat pendimbangan yang rasional dan wajar menggunakan teknologi mengikut keperluan jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Teknologi sendiri bukan baik atau buruk tetapi kesannya bergantung kepada cara dan niat penggunaannya dan niat penggunaannya. Etika dalam penggunaan ICT. Definisi etika ICT Etika ICT merujuk kepada prinsip moral yang mengawal penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi termasuk penghormatan terhadap privasi, keselamatan dan hak siber. Penggunaan ICT perlu memastikan pengguna ICT perlu memastikan teknologi digunakan dengan betul dan tidak disalahgunakan untuk tujuan yang boleh menjejaskan orang lain, seperti menyebarkan berita palsu atau melakukan cyberbully. Selain itu, etika ICT juga melibatkan penggunaan bahasa yang sopan dan menghormati dalam komunikasi dalam talian, serta serta pematuhan terhadap undang-undang dan peraturan yang, ber, yang dan peraturan yang berkuat kuasa. Kepentingan etika ICT. Etika ICT membantu mencegah penyalahgunaan teknologi seperti penyebaran berita palsu dan cyberbullying. Ia juga melindungi privasi dengan menjaga kerahsiaan maklumat peribadi dan memastikan data sensitif tidak jatuh ke tangan yang salah. Selain itu, etika ICT memastikan keselamatan data melalui penggunaan kata laluan yang kuat, deskripsi dan amalan keselamatan cyber yang baik bagi melindungi maklumat daripada ancaman dan akses tanpa izin. Seterusnya adalah peradaban dalam penggunaan ICT. Pengaruh ICT terhadap peradaban, pengembangan teknologi maklumat dan komunikasi yang pesat membolehkan akses maklumat dari seluruh dunia dengan cepat dan mudah. Segaligus mempercepatkan proses pembelajaran dan inovasi. Dalam bidang pendidikan, ICT membuka peluang untuk pembelajaran jarak jauh dan e-pembelajaran, membolehkan pelajar dan guru berinteraksi tanpa had lokasi. Selain itu, komunikasi global menjadi lebih efisien melalui media sosial, aplikasi pesanan segera dan persidangan video yang memudahkan kerjasama antarabangsa dan pertukaran budaya. Cabaran per Peradaban ICT mengatasi jurang digital memerlukan usaha untuk memastikan akses teknologi yang saksama bagi semua golongan masyarakat termasuk kawasan terpencil dan kumpulan dan kumpulan berpendapatan rendah. Selain itu, penting untuk mengekalkan keseimbangan antara kemajuan teknologi dan nilai budaya dengan menggabungkan inovasi teknologi sambil menghormati tradisi dan identiti budaya tempatan. Dengan cara ini, teknologi dapat dimanfaatkan untuk kemajuan tanpa mengabaikan nilai-nilai penting bagi kelestarian sosial dan budaya. Peraturan untuk menjaga etika dan perilaku dalam dunia siber. Privacy dan keselamatan data. Melindungi maklumat peribadi dan sensitif daripada akses tanpa kebenaran. Pengguna perlu berhati-hati berkongsi maklumat peribadi dan menggunakan kata laluan yang kuat. Penggunaan bahasa yang sopan. Sagesyen menggunakan bahasa yang sopan dan menghormati orang lain dalam komunikasi dalam talian. Elakkan kata-kata kasar atau membina. Elak menyebarkan berita palsu. Pastikan maklumat yang dikongsi adalah tepat dan boleh dipercayai berita palsu boleh menimbulkan kekeliruan dan menjejaskan masyarakat menghormati hak cipta tidak menyalin atau menggunakan karya orang lain tanpa kebenaran menghormati hak cipta penting untuk mengekalkan integriti dan kreativiti mengelakkan cyberbully tidak melakukan tindakan yang boleh menyakiti atau menggug menggugat orang lain secara dalam talian Cyberbully boleh memberi kesan negatif kepada kesihatan dan emosi. Akhir sekali pematuhan terhadap undang-undang mengikuti semua undang-undang dan peraturan yang berkaitan dengan penggunaan ICT seperti GDPR dan Akta Perlindungan Data. Kesimpulan etika dan peradaban dalam penggunaan ICT. Etika dan peradaban dalam penggunaan ICT amat penting untuk memastikan teknologi digunakan secara bertanggungjawab dan memberi manfaat kepada masyarakat. Dengan meningkatkan kesedaran mengenai etika ICT, kita dapat mengurangkan risiko penyalahgunaan teknologi seperti penyebaran berita palsu dan pelanggaran privasi. Kesedaran ini juga membantu meningkatkan kualiti interaksi digital, menggalakkan komunikasi yang lebih sopan dan menghormati, serta memastikan teknologi digunakan untuk tujuan yang positif dan inklusif. Oleh itu, Etika dan peradaban dalam ICT bermain peranan yang penting dalam mewujudkan persekitaran digital yang selamat, harmoni dan produktif untuk semua pengguna. Seterusnya, kita akan membincangkan peranan TMK sebagai tapak kesepaduan nasional negara. Infrastruktur 5G yang telah mencapai 80% liputan di kawasan padat bukan sekadar angka teknikal. Ia merupakan tulang belakang kepada transformasi sosial yang lebih besar. Kelajuan purata 400 Mbps ini membuka peluang untuk interaksi yang lebih mendalam dan memakna antara komuniti. Kita boleh lihat perkara ini daripada bukti empirikal yang telah dilakukan oleh universiti tempatan. Contohnya, kajian Universiti Putra Malaysia yang melibatkan 2,000 responden menunjukkan bahawa kumpulan WhatsApp pelbagai etnik meningkatkan kefahaman antarabudaya sebanyak 45%. Revolusi pendidikan digital kita mungkin antara perkembangan paling memberangsangkan. Platform The Lima telah berkembang menjadi ekosistem pendidikan digital yang menyokong 5.4 juta pengguna dengan lebih 87,500 kandungan digital berkualiti dalam 8 bahasa. Kepelbagaian ciri ini merangkumi bahasa Melayu, Kadazan, Mandarin, English, Tamil dan Iban bukan sekadar ciri teknikal tetapi komitmen terhadap inklusiviti dan pengiktirafan kepelbagaian budaya Malaysia. Kesan transformasi ini paling ketara di kawasan yang sebelum ini terpinggir. Kajian UNESCO di Sabah dan Sarawak menunjukkan sekolah yang menggunakan Delima mencatatkan peningkatan 35.8% dalam pencapaian ekonomi. Tetapi, kita juga berhadapan dengan ancaman sistematik yang semakin sophisticated. Analisis Cyber Security Malaysia 2024 mendedahkan 47 rangkaian terancang menggunakan teknologi AI generatif untuk mencipta kandungan palsu yang sukar dibezakan daripada bahan asli. Dengan anggaran 15,700 kandungan sedemikian dikesan sebulan. Lonjakan 300 per, 300 dalam kes deepfake tempatan dalam tempoh setahun membawa dimensi baru yang membimbangkan kepada penyebaran maklumat salah. Kebanyakan kandungan yang dihasilkan sering menyasarkan isu sensitif antara kaum dan agama yang boleh menimbulkan. Selain itu, jurang digital Malaysia mempamerkan kompleksiti yang mendalam memerlukan intervensi disasarkan. Analisis Bank Dunia 2024 mengenal pasti 8 dimensi jurang yang saling berkait. Dari segi akses infrastruktur, jurang antara bandar dan luar bandar adalah 23.4%. Jurang kemahiran digital lebih membimbangkan pada 43.2%. Manakala jurang literasi kandungan pada 43.3% menjadikan komuniti luar bandar lebih terdedah kepada maklumat salah. Yang paling kritikal ialah jurang dalam akses AI dan teknologi masa depan adalah pada 52.8%. Kemudian, kita akan lihat langkah inovatif bagi me menggunakan teknologi ICT dalam pentadbiran negara. Kemudian, kita akan lihat langkah inovatif dalam menjawab cabaran yang telah dibincangkan sebelum ini. Pendekatan governance yang inovatif perlu dilakukan. Konsep agile governance mencadangkan peralihan paradigmit daripada model pengawal seliaan tradisional yang kaku kepada pendekatan yang lebih fleksibel, adaptif dan responsif. Inisiatif Malaysia Digital Leadership 2025 menekankan kolaborasi strategik antara sektor awam dan sektor swasta. Model co-regulation yang inovatif melibatkan platform media sosial secara langsung dalam pembangunan penyelesaian penyelesaian proaktif. Kita perlu membangunkan mekanisme regulatory sandbox di mana seterusnya bagi membanteras uh, masalah literasi digital antara masyarakat kerangka literasi digital generasi baru yang holistik perlu menyempadukan pelbagai aspek kritikal seperti modul kesedaran AI dan deepfake praktikal perlu mengajar teknik mengesan kandungan manipulatif latihan daya tahan kognitif terhadap polarisasi algoritma adalah komponen yang penting dalam membentuk pengguna digital yang bijak pendidikan etika digital berasaskan nilai tempatan dan prinsip universal perlu diterapkan kemahiran keselamatan cyber asas dan lanjutan perlu disesuaikan untuk semua peringkat umur dan latar belakang pendidikan. Program sekolah asli digital yang bagi masalah infrastruktur pula, pelan infrastruktur jendela fasa 3 memerlukan pendekatan segmentasi hyper tempatan. Untuk bandar utama, strateginya adalah fiber 10 gig 10 giga bps dan 5G advance dengan sasaran 99.5% liputan. Bandar kecil pula memerlukan fiber 1 gbps dan 5G dengan sasaran 97.8% liputan. Kawasan luar bandar memerlukan penyelesaian hybrid satelit fiber dengan sasaran 94.3% liputan. Kawasan pedalaman memerlukan mobile digital hub dan VSAT dengan sasaran 87.9% liputan. Man Secara konklusinya, kemajuan teknologi maklumat dan komunikasi ICT telah membawa perubahan besar dalam kehidupan masyarakat moden, termasuk di Malaysia. ICT memainkan peranan penting sebagai pemacu pembangunan dan pengukuhan kesepaduan nasional melalui kemudahan capaian maklumat serta komunikasi yang pantas dan meluas. Hubungan antara manusia dan ICT semakin rapat apabila teknologi menjadi alat utama dalam kehidupan seharian. Penggunaan ICT mempercepatkan urusan kerja, memudahkan komunikasi serta meningkatkan kecukupan dalam pelbagai sektor. Penggunaan ICT yang beretika dan berperadaban mampu menjadi tapak kukuh kepada kesepaduan nasional. Melalui pembudayaan komunikasi yang berhemah di alam maya seperti menghormati pendapat, mengelak ujaran kebersihan dan berkongsi maklumat benar, ICT dapat dijadikan media perpaduan yang efektif. Justru, ICT perlu diurus dengan nilai moral dan tanggungjawab bagi memastikan teknologi ini terus berperanan dalam membina peradaban masyarakat Malaysia yang harmoni dan berdaya saing. Sekian sahaja pembentangan daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.